Saya akui saya lawan tetap lawan. Sebab balik pada ayat wa'tasimu bi'amlailahi jami'an. Lepas pilihan ayat 14. Kita cari formula baru. Agar negara ini kembali stabil. Daripada 22 bulan di bawah Pakatan Harapan. Kita jumpa formula itu. Formula yang dah ada dalam Al-Quran. Amno dan pas dan bersatu. Kena bergabung. Itulah muafakat nasional. Kerana bergabung kita menang semua pilihan raya. Kerana bergabung UMNO yang kalah akhirnya jadi kerajaan. Kerana bergabung UMNO yang kalah jadi timbalan Perdana Menteri. Kerana bergabung UMNO yang kalah jadi Perdana Menteri. Maha besar nekma Allah kepada UMNO setelah UMNO jatuh terjerumus dalam pilihan keempat. Artinya the winning formula sudah berada dalam tangan. Tiba-tiba di saat UMNO Bersatu dan FAS sedang mengendalikan kerajaan Zahid Hamidi secara senyap-senyap kerana masalah peribadi, kerana cita-cita peribadi, kerana nak jawatan untuk diri dia, secara diam-diam dia pergi ke Ampang Hilir di sebuah rumah pada satu malam secara senyap-senyap ketika kami orang UMNO sedang berwirit. No Anwar, no DAP. No Anwar, no DAP. Tengok-tengok presiden kita berjumpa dengan cikgu dia. Dan membuat jajaran baru. Mereka cerita diam-diam tanpa pengetahuan siasat agung. Tanpa pengetahuan urus tiapati. parti. Kita dapat berita daripada istana negara. Dia menandatangani surat untuk menjatuhkan Tan Sri Mohyidin dan kerajaan yang kita berada di dalamnya. Tak diberitahu. Dia sign surat dengan harapan agung percaya dan menjatuhkan Tansi Muhyiddin untuk diangkat Anwar dan DAP menjadi kerajaan. Wa makaru wa wallahu khairul makirin. Perancangan Zahid gagal. Petang itu juga Istana Negara menghantar salinan surat ke rumah Tansi Muhyiddin. Kami melihat sendiri dengan penuh perasaan terkejut. Presiden kami sudah menikam diri sendiri daripada belakang. Dan apabila Istana Negara tanya betul ataupun tidak, ahli Parlimen UMNO menyokong Anwar, seorang demi seorang menarik diri. Termasuklah Noh Umar, termasuklah Tajuddin, termasuklah Nazri Aziz dan beberapa orang lagi menafikan. Maka usaha pusingan pertama menjatuhkan kerajaan sendiri telah gagal. Itu berlaku bulan 10 tahun 2020. Amanlah lima bulan. Datang bulan Mac. Lagi sekali dilancarkan serangan hendap kepada kerajaan sendiri. Waktu itu Ismail Sabri dah pun menjadi timbalan Perdana Menteri. Tiba-tiba seorang demi seorang ahli parlimen tarik diri daripada menyokong kerajaan kita sendiri. Maka jatuhlah buat sementara kerajaan pimpinan Tan Sri Mohyiddin Yassin. Dan kami semua dalam kabinet yang sedang berempas pulas menyelesaikan masalah COVID. Yang sedang menyusun nak memulihkan ekonomi. Yang sedang berhadapan dengan pelbagai seribu satu masalah. Zahid tak peduli. Yang penting dia nak jatuhkan kerajaan untuk nak beri kepada Anwar. Pengurusi bagi saya 10 minit saja lagi. Saya perlu ceritakan ini walaupun berulang kali. Apabila 15 orang tarik, saya terlibat. Merundingkan semula. Ini bersaksikan. Datuk Tuan Ibrahim ada sini. Anggota Kabinet. Datuk Si Azmin ada sini. Rekah cerita kita minta pada Tansi Muhyiddin Tolong jangan bubarkan Parlimen Sebab kita telah terhidu Kalau bubar Parlimen Ataupun serah Saja kepada Istana Negara Perancangannya adalah untuk nak mengangkat Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri sekali lagi, lagi sekali Setelah tak berjaya kali yang pertama Kita berunding dengan Tansi Muhyiddin dan saya tabik ambil pada Tansi Muhyiddin, Bila di akhir perundingan, kita termasuk saya mencadangkan. Tan Sri, tak apalah Tan Sri bunuh. Kerajaan jangan bubar. Kita bagi pada Datuk Ismail Sabri, Timbalan Perdana Menteri menjadi Perdana Menteri. Apa Tan Sri kata pada saya, Anwar, kamu gila ke? Kau orang yang jatuhkan aku dulu. Kau orang kalah pilihan raya. Ya? sekarang aku nak angkat kau orang jadi Perdana Menteri. Kami kau aku, kau aku. Dan dia tanya balik, nak jadi Perdana Menteri, di mana nombornya? Di mana ahli parlimennya? Lalu kami daripada UMNO beri jaminan kepada Tan Sri Muhyiddin. Asalkan Perdana Menteri setuju, kami akan cari jalan memujuk semula yang 15 agar terus sokong kerajaan yang sedang bertugas. Rekas cerita tuan-tuan Kerana nak menyelamatkan UMNO Nak menyelamatkan kerajaan Nak menyelamatkan parti-parti bersatu dan juga PAS Saya dan beberapa orang rakan-rakan Terpaksa telan Apa saja perasaan kami Terpaksa panggil Dato' Sri Najib Pergi ke rumah Tengku Adnan Mansor Secara senyap-senyap Secara rahsia kita berunding dengan Najib agar membantu kami bawa balik yang 15 agar Ismail Sabri boleh menjadi Perdana Menteri. Ini sejarah tak tertulis tuan-tuan. Tiga round, tiga kali perundingan di rumah tekuanan nak menyelamatkan kerajaan yang telah ditarik tikar daripada bawah kaki oleh Datuk Si Zahid Hamidi. Rekah cerita akhirnya hampir-hampir berjaya tapi tak cukup 15. Hari terakhir malam tu majlis tertinggi. Petang itu kita berjumpa dengan Najib. Minta Najib pujuk majlis tertinggi dan Zahid. Agar endorse Ismail Sabri. Untuk menjadi Perdana Menteri. Sebagai calon resmi daripada UMNO. Itu yang berlaku. Nak selamatkan kerajaan. Nak selamatkan rakyat. Nak selamatkan muafakat nasional. Nak tumpu masa, nak bela rakyat. Bukan nak berpolitiking. Bukan kerana nak berpakat di belakang untuk jawatan bagi diri sendiri. Rekah cerita Alhamdulillah. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Kerajaan tak jatuh. Ma'i Sabri jadi Perdana Menteri. Selamat pula lima bulan juga. Tak dan lima bulan datang lagi. Kali ini cahaya halus. Perdana Menteri digula-gulakan sebagai poster boy. Perdana Menteri diminta supaya cepatkan pilihan raya. Kita kata jangan lagi buat pilihan raya buat tahun depan bulan 3 tahun Dua Tapi akhirnya, dah jadi sejarah lah. Sabri bubar parlimen. Bila bubar parlimen, Keris Jawa duduk di belakang, di Hunos, Waktu itulah yang kena pancung, kena pancung, yang kena cincang, kena cincang. Kenapa? Kerana awal-awal lagi tidak ada niat kerana nak bagi UMNO menang. Dia tahu kacau ketereh, ketereh kalah. Dia tahu kacau kangar, kangar kalah. Dia tahu kacau arau, arau kalah. Dia tahu kacau KJ, KJ kalah. Dia tahu kacau Noh, Noh kalah. Kacau pasal salah, pasal kalah, salah. Dia tak peduli. Sebab dia sengaja biarkan UMNO jangan menang banyak kerana dia dah niat perancangan awal konspirasi nak cukupkan saja kerusi agar Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Maka wahai sahabatku Dato' Megat dan kawan-kawanku pemimpin-pemimpin UMNO di Gombak malam ini saya bersuara kalau siapa nak menafikan silakan saya ada segala data dan bukti. Amno ini mati bukan kerana ketua cawangan. Amno ini dah jadi tak relevan bukan kerana AJK bahagian. Ketua cawangan setia. AJK bahagian setia. Mereka kerja kuat. Tetapi sekuat mana pun tuan-tuan di akar umbi bekerja. Tuan-tuan tak dapat nak membendung gelora kebangkitan rakyat Leci kepada Amno kerana Zahid Habidi. Saya yakin, saya yakin ahli Amno di bawah masih sayang dengan Amno. Seperti mana juga saya juga pernah sayang dengan Amno sekarang tak sayang lah dah. Tapa lah saya retak, kena pecat. Bila saya saya kena pecat saya nak mempertahankan Perikatan Nasional. Kerana bagi saya inilah formula orang Melayu bumi putera mesti memimpin penyatuan dan perpaduan. Politik ini untuk rakyat bukan untuk diri kita. Politik kena stabil, rakyat mesti dibela. Tak cukup dengan cakap berdentang dentum harga telur pun tak nak turun. Orang semua bincang soal daging lembu dia panjat atas belakang lembu. Masalah tak selesai tuan-tuan. Maka saya faham kita tidak nak bergaduh dengan pemimpin cawangan AMNO. Kita tidak nak bergaduh dengan ahli AMNO. Sekarang kita nak mengajak kalau begini keadaan politiknya bagaimana penyelesaiannya? Penyelesaian bagaimana? Agar undi kelompok teras jangan berpecah-pecah. Orang lain dah lama duduk dalam berbagai-bagai parti tapi dia hanya undi satu parti. Sekarang giliran kita orang Melayu, kaum Melayu dan bumi putra. Duduk dalam berbagai-bagai parti pilihan yang akan datang. Mengundi hanya satu parti iaitu Perikatan Nasional. Boleh tidak tuan-tuan? Saya yakin orang UMNO juga boleh. Pilihan ayat umur yang lepas telah pun dibuat sebagiannya. Jangan undur, kekalkan gelombang gelora rakyat apabila kelopok teras menyediakan penyatuan, perpaduan dan kestabilan. Sahabat-sahabat orang Cina dan orang India pun sekarang tekap orang haikap. Orang-orang India yang sama setia dengan kita sekian lama sejak sebelum merdeka. Negara ini turut dibangunkan oleh orang-orang India. Turut dibangunkan oleh orang-orang Cina. Kita perlukan semua saudara-saudara kita berbagai-bagai kaum. Tapi kalau Melayu berpecah belah, orang Cina nak menumpang siapa? Orang India nak menumpang siapa? Kita asalnya tuan rumah. Kita kelompok teras. Tapi kita berpecah belah. Maka sipir politik sekarang, kita dahulukan kita bersatu padu. Agar orang Cina, orang India yang nak berniaga boleh berniaga. Nak, apa kerja boleh buat, apa saja kerja Sebab negara aman damai, aman sentosa Pelabur pun yakin Ekonomi boleh, boleh Segala-galanya boleh diperelokkan. Dia bermula dengan kita Orang-orang Melayu dan umat Islam Seperti mana ungkapan pertama lagu dalam pas Bersatulah wahai kaum Muslimin Letak ke tepi dulu parti apa Bersatulah, wahai kaum Muslimin. Tetapi bersatu kita itu. Jangan dengan kebencian pada orang Cina. Jangan kebencian kepada orang India. Sebab apa? Sebab Rasulullah dah kata, Tidak ada kelebihan orang Arab ke atas orang Ajam. Dan tidak ada lebihnya Ajam ke atas orang Arab. Yakni kaum tidak perlu membezakan membeza antara kita. Kaum itu tanda kebesaran Allah. Allah telah berfirman, Aku jadikan manusia itu seorang lelaki, seorang wanita, bersuku-suku, berkaum-kaum agar kamu saling kenal-mengenal satu sama lain. Maka bersatu padulah orang Melayu Gombak, bersatu padulah orang Islam Gombak dalam konteks politik tapi jangan tanam kebencian kepada orang lain. Sebaliknya ambillah tujuan bersatu padu kerana kita nak melindungi kawan-kawan orang minoriti. Kita bersatu padu. Kerana kita nak beri naungan juga kepada sahabat-sahabat kita yang lain. Kalau ini dipahami dalam politik, dalam pilihan raya yang akan datang ini tuan-tuan, maka formula dah ada di hadapan kita. Mau stabil, yang kuat jadi asas di bawah. Yang kecil, tumpanglah di atas. Politik yang di bawah Anwar Ibrahim sekarang, dia pecah belahkan yang besar, yang kecil duduk di bawah, yang besar duduk di atas. Tu yang siang malam dia tak boleh nak tidur tu. Sebab politik dia tak stabil. Tak pernah ada lagi saya ni kerja di bawah lima Perdana Menteri. Saya tak jumpa lagi Perdana Menteri yang semenggelabahnya Anwar Ibrahim. Nak menghilangkan rasa gundah gulana, sekali berjoget, sekali menari. Dia bercakap, pegawai buat lain, dia bercakap yang lain. Ini biar Dato' si Azmin lah dia pakar Anwar Ibrahim. Saya Anwar Musa. Bukan Anwar Ibrahim. Nama sama, perangai tak siap tak Ini tanggungjawab kita. Cukuplah tuan-tuan setakat itu. Kena ramai lagi penceramah. Saya ucap terima kasih. Balik. Tima ucapan saya hanya satu. Kembalikan riset politik Malaysia. Gunakan formula yang betul. Kaum Indo mesti bersatu. Bersatu dengan niat menjaga kaum minoriti. İnşallah.